Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu war rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man ja'al maut wa huwa yatlabul ilmi wa yuhya bil Islam. Wa bainahu wa bainal anbiya fi jannatin darajati wahidah. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan dan rahmati Allah. Pertama-tama marilah kita sama-sama memanjatkan puji syukur kehadrat Allah SWT kerana dengan keizinan daripada Allah, dengan taufik serta hidayah inayahnya, sehinggalah menyebabkan kita pada malam ini kita berada di rumah Allah. Salat maghrib jamaah, kemudian kita mengikuti lagi kuliah. Mudah-mudahan yang kita berharap agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ini orang-orang yang sentiasa prihatin, menjadikan kita ini orang-orang yang sentiasa prihatin dengan seruan Allah Ta'ala. Jadi natijah daripada keprihatinan kita itu yang menyebabkan keimanan kita itu akan diterima oleh Allah, akan diiktiraf oleh Allah. Ini tuan-tuan. Sebab apa? Sebab tanda-tanda orang yang munafik di ayat yang ke-8 dan 9 surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Sebahagian, kata Allah, mereka mendakwa, mengaku sebagai orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Wa ma hum bimu'minin. Sedangkan mereka itu tidak diakui oleh Allah Ta'ala sebagai orang yang beriman. Kenapa, tuan-tuan? Yukhadi'una Allah walladzina amanu. Mereka ini hendak menipu Allah dan menipu orang-orang yang beriman. Konon-kononnya menipu Allah dan orang beriman.
وما يخدعون إلا أنفسهم. Rupa-rupanya mereka ini bukan menipu Allah, bukan menipu orang-orang yang beriman, tetapi mereka membohongi atau menipu diri mereka sendiri. وَمَا هُمْ يَشْعُرُونَ. Mereka tak sedar. Jadi ini rentetan daripada keimanan kita ni. Begitu tuan-tuan, kalaulah iman kita ni hendak diakui oleh Allah, maka janganlah kita termasuk dalam golongan orang-orang yang mendustakan. Ya, tanda-tanda orang munafik itu bila bercakap bohong. Jadi percakapan, pengakuan, tapi dia tidak menjunam ke dalam hati iman dia. Bila diamanahkan dia khianat, dan apabila berjanji tidak ditepati. Ini tuan-tuan, jadi untuk mengesahkan iman kita, maka kita kena benar-benar apa? Kita menghayati apa sebenarnya pengakuan kita. Sebab itu kita ni tuan-tuan disuruh kita belajar tentang mengenal Allah, tentang akidah, tentang mentauhidkan Allah. Awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama itu ialah mengenal Allah. Macam mana kita nak mengenal Allah? Mesti orang tu tahu membezakan. Oh, ini datang daripada Allah, ini bukan daripada Allah. Ini qadim, ajali daripada Allah. Ini mahdas. Mahdas ini maknanya berubah-ubah. Begitu tuan-tuan, pelajaran di dalam ilmu akidah tauhid ini kita kena mempelajari tentang hukum dan pembahagiannya. Baik itu dalam kitab ini muka surat 33 Pembagian hukum. Berapakah pembagian hukum? Hukum, jawapan dia tu nota kaki 3 tu. Nota kaki nombor 3, 53. Oleh kerana hukum ialah menetapkan, hukum ni menetapkan, ialah menetapkan atau menafikan sesuatu perkara, maka hakim yang menentukan hukum. Boleh jadi syariat atau adat atau akal. Sebab itulah hukum terbagi kepada 3, yaitu hukum syarak, hukum adat, hukum akal. Ini yang menentukan jadi syariat atau adat. Contohnya macam kita sekarang ni duduk di masjid ini, duduk biasa dengan duduk i'tikaf sama tuan-tuan. Tapi di segi hukumnya berbeza. Kalau kita duduk i'tikaf, kita berniat berdasarkan kepada hukum, maka duduk kita itu dikira ibadah. Duduk biasa. Sebab itu bila kita duduk, sebab itu untung orang datang masjid ni tuan-tuan, dia dapat berjalan dari rumah, wuduk di rumah, pergi masjid dikira orang yang salat. Kemudian dia masuk masjid, dia doa masuk masjid. Itu hukum aja tu. Kemudian dia belum azan lagi, dia sunat tahiyatul masjid. Kemudian dia duduk menunggu azan, niat i'tikaf. Lepas tu azan dia mendengar, dia menjawab azan yang dikumandangkan. Lepas tu dia dengar pula iqamah, lalu dia siap untuk
meluruskan sab-sab. Ini tuan-tuan, itu hukum. Ya. Jadi di keberkenaan hukum tauhid pula diterbagi tiga. Ya. Tadi itu terbagi kepada tiga, yaitu hukum syara, hukum adat, hukum akal. Ya. Hukum ialah menetap. Itu akidah ni. Akidah ni daripada kalimah al-aqdu. Al-aqdu wa tawsiq bil ahkam, kata dia. Itu dalam bahasa Arab dia. Al-aqdu tu maknanya ikatan. Ikatan. Akidah tu ikatan. Tawsiq itu keyakinan. Keyakinan. Al-ahkam itu tetap. Kalau katakanlah kita kata Allah itu berkuasa, itu tuan-tuan tetap. Tak ada siapa yang boleh mengganggu gugat dia punya keyakinan dia. Walaupun dia tadi nyawa taruhannya. Ini dia. Contoh-contoh para sahabat. Ya. Bilal bin Abi Rabah contohnya. Dijemur di matahari yang terik, ditindih dengan batu, tuan-tuan. Bila itu bukannya besar, kurus orangnya, tapi dia punya lahkam dia, ketetapan dia tetap. Allahu Ahad. Itu dia. Habab Al-Am, salah sahabat juga, diheret di atas bara api. Sampai tuan-tuan bara api itu padam dengan lemak-lemak yang ada pada badan Al-Habab Al-Ar. Begitu sekali. Pasal mereka tadi dia yakin bahawa tetap tak ada siapa yang boleh nak menggugat kepercayaan keyakinan dia. Jadi hukum ialah menetapkan suatu perkara kepada suatu perkara, atau hendaklah menidakkan satu perkara kepada satu perkara yang lain. Itu hukum. Contoh satu, makhluk adalah baharu. Baharu itu apa makna? Berubah. Ya. Setiap yang berubah itu bukan Tuhan. Ya. Kan pernah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, tajuk dia mencari Tuhan. Dalam Quran disebut, dia keluar pada waktu malam, dia tengok bintang. Qala hadza rabbi, kata dia, inilah Tuhan aku. Sampai masa bintang itu berubah. Baru kan, tadi dengan terang, tiba-tiba dia tak nampak lagi. Tiba-tiba dia melihat bulan pula. Qala hadza rabbi, ini Tuhan aku pula. Sampai masa bulan pun tenggelam. Pada keesokan harinya dia melihat pula matahari yang memancar. Matahari. Qala hadza rabbi akbar, kata dia. Lalu dia berkata, inilah Tuhanku yang besar. Sehingga akhirnya bulan pun berubah perjalanan dia, bintang pun berubah perjalanan dia, matahari pun begitu juga. Maka dia sudah dapat jawapan daripada tadi itu yang dilihat. Sebab nazirah kita ni penting, mata kita ni penting, tuan-tuan, untuk melihat tu, supaya suhudul kasrah fil wahdah. Kita tengok yang banyak tapi ingat yang satu. Itu dia. Jadi lalu dia pun sudah dapat jawaban. Itu yang diucap dalam dua iftitah yang kita sembahyang di iftitah, ya. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin. Sesungguhnya aku hadapkan mukaku bagi Tuhan
yang menjadikan langit dan juga bumi. Antara langit bumi itu ada kawakib. Al-kawakib itu ialah matahari, bulan, bintang. Ya. Jadi aku hadapkan kata Nabi Ibrahim, mukaku, akidahku bagi Tuhan yang menjadikan langit bumi hanifah, hal keadaan aku menyerah. Wa ma ana minal musyrikin, tidaklah lagi aku di kurungan orang yang musyrikin. Itu inna salati, sesungguhnya sembahyangku, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin. Ini tuan-tuan, ini la syarika lahu, dan aku tidak mensyirikkan Allah Ta'ala. Wa bidzalika umirtu, kan? Wa bidzalika umirtu, dan memang ini yang diperintah oleh Allah Ta'ala. Dan aku diperintah. Wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin, dan akulah yang pertama-tama sekali yang menyerah. Itu sebab Nabi Ibrahim itu bapak kepada agama. Ibrahimu khalilu abi, Khalil. Ibrahim Khalil kesayangan Allah, bapak kepada agama. Tuh. Jadi ini yang apa nama ya? Jadi yang baharu tadi, baharu itu maknanya berubah. Kalau kita sembah benda apa ke sembah, sembah pokok ke sembah apa kah tuan-tuan, bila berubah itu bukan Tuhan, bukan Tuhan. Johor baharu. Johor baharu. Johor itu permata, permata yang berubah. Berubah. Dulu tahun 80-an Jalan Sekudai itu sahala je tuan-tuan. Ya. Sahala je. Sini yang ke kanan itu Jalan Sekudai itu. Sekarang tengok dah jadi Lebuh Raya, berubah. Bandar Raya Johor Bahru itu berubah. Dulu tahun 78 Komtar tu aja dia. Komplek Torazak saja. Sekarang dia berubah. Malam-malam pergi sana, orang ingat Hong Kong tuan-tuan. Saya daripada kat Pasir Gudang nak balik jalan Setolang, sesat berapa kali saya sesat. Aku ni nak pergi Singapura ke mana ni? Pusing balik. Itu dia tuan-tuan, berubah. Jadi yang menerima perubahan itu bukan Tuhan. Contoh ya, keterangan menetapkan baharu itu disebut hadis. Ya, hadis ya. Kenapa disebut hadis? Hadis ni hadis apa? Muhdas. Ya. Macam hadis itu berubah. Kepada makhluk itulah yang dikatakan hukum. Yang berubah kepada makhluk tu dikatakan hukum. Contoh yang kedua, makhluk adalah bukan qadim. Ya, qadim itu Allah lah. Qadim, sedia ya. Dia tidak berpermulaan, tidak berkesudahan. Macam Allah tidak berpermulaan, tidak berkesudahan. Kita ini berpermulaan, berkesudahan. Surga pula di permulaan, tidak berkesudahan. Neraka pun berpermulaan, tidak berkesudahan. Ini dia. Jadi setiap yang berpermulaan kesudahan itu bukan Tuhan. Sebab itu kalau kita beribadat, bila sembahyangkah, jangan tujuan surga. Itu salah di segi tauhid kita. Syirik. Kita sembahyang, ya, sembahyang tujuan surga, sembahyang takut neraka. Yang kita takut yang empunya surga tu, yang kita takut yang mengadakan neraka tu. Itu. Siapa yang mengadakan surga? Allah. Siapa yang mengadakan neraka? Allah. Bagi siapa surga itu? Bagi orang yang beriman, orang yang beramal. Inna Allah yudkhilul ladzina amanu
وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. Surah Muhammad ayat 12. Sesungguhnya Allah, innallah yudkhilul ladzina amanu, memasukkan orang-orang yang beriman dan beramal saleh ke dalam surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Itu orang yang syaratnya beriman dan beramal. Itu dia. Apa lagi? Ya, itu dia. Neraka pula. Siapa? Innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sesungguhnya orang-orang kafir, innal ladzina kafaru min ahlil kitab, daripada ahlil kitab, wal musyrikin, orang-orang yang syirik, finari jahannam khalidina fiha, dia akan ditempatkan dalam surga, dalam neraka jahanam, khalidina fiha, selama-lama. Ulaika hum syarrul bariyah, mereka inilah yang seburuk-buruk makhluk. Tuan-tuan, itu. Jadi ya, makhluk adalah bukan qadim, tidak ada permulaan. Keterangan menidakkan qadim, tidak ada permulaan kepada makhluk, itulah yang dikatakan hukum. Hukum apa? Sama ada hukum akal, hukum adat, ataupun hukum syara. Oleh kerana hukum ialah menetapkan atau menafikan sesuatu perkara, maka hakim ya, yang menentukan, ya, boleh jadi syariat ataupun adat, akal. Ya, kalau orang tu kena mahkamah kan, itu kebijakan hakim. Tengoklah mahkamah apa? Ada mahkamah sivil, ada mahkamah syariah. Kalau mahkamah syariah, dia masih berdasarkan hukum syarak. Tuan-tuan, ya. Bukan sembarang dia nak memutuskan satu perkara. Umpamanya hukum hudud, hukum ta'zir, hukum hudud, qisas, ta'zir, lian, ada 4 hudud. Hudud ni maknanya apa? Jamak daripada had. Umpamanya kalau orang itu berzina, ya, sabit kesalahan zinahnya itu, maka dihukum hudud. Disebat, ditengok pula sama ada dia ghaira muhzan atau mahzan. Jadi di zaman Rasulullah, orang ni orang yang berzina, tuan-tuan, orang muda dengan teruna, jara dengan teruna. Sebab itu di zaman Nabi, yang kata hukum 4 ni tadi, dia datang sendiri mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, hukumlah kami ya Rasulullah, kami sudah berbuat zina, ya, berzina. Ya. Sebab itu kalau dalam hukum tadi, kalau kita mula berzina, tak boleh kita terus hukum. Ada tak kita menyaksikan 4 mata? Ada orang menyaksikan orang tengah berzina, orang tengah-tengah tu ditengok, sudah ke belum ya? Tak ada, tuan-tuan. Zaman itu tak ada saksi didatangkan. Orang yang berzina itu sendiri yang mengadu, ya Rasulullah, hukum kami. Cuma Nabi tanya 2 perkara aja. Sama ada kamu selalu membuat perkara ini, ya, maknanya kamu ni berulang-ulang sudah berzina ini, ataupun inilah yang pertama. Dia kata inilah kami yang pertama ya Rasulullah. Maka disebat, tuan-tuan, 100 kali tanpa direjam. Disebat 1 kali,
kemudian dibuang negeri selama 1 tahun. Kalau dia buat ke Johor ni, 1 tahun tak boleh pijak Johor, disebat 1 kali. Kalau dia ini orang yang katakanlah janda jumpa dengan duda, ini dua-dua sabit kesalahan, dia disebat dan yang kedua direjam sampai mati. Ini dia, itu hukum, ya. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala, ya. Itu tadi hudud. Kisas pula ini pancung. Kalau di Arab sana, kalau kita membunuh orang tanpa hak, ya, akan dikisas. Dikisas, tuan-tuan, ya. Jadi kalau tuan-tuan, saya pernah nyaksikan dekat masjid masjid apa yang kita nak balik itu apa? Dia dekat tegelau tu, dia tunduk begini, suatu al-gujunya tu ditebasnya sekali, terpisah terus. Ini orang yang kisas, dipancung. Kemudian yang ketiga itu disebut takzir. Takzir itu dipenjara dia. Itu hukum dipenjara. Ataupun yang keempat, didenda. Atau dua-dua sekali, dipenjara dan didenda. Itulah dia, tuan-tuan. Ini hukum, ya. Itu sudah tetap. Kalau sabit kesalahan, ya. Ini dia. Jadi itu tadi yang dikatakan hukum, ya. Itu hukum syara. Hukum akal pula lain pula. Hukum akal. Sebab itu akal ni dia memerlukan kepada hukum syara. Hukum syara memerlukan hukum akal. Begitu tuan-tuan, kita sembahyang ni diwajibkan sembahyang ni kalau kita mempunyai akal yang waras. Syarat wajib sembahyang tu 5. Pertama, Islam. Yang kedua, baligh. Yang ketiga, mempunyai akal yang waras. Yang keempat, suci daripada haid dan nifas. Yang kelima, dalam keadaan sedar. Ini wajib, syarat wajib. Okey. Kita pun sesama orang Islam pergi jalan-jalan, tiba-tiba orang azan, kita pun ajak sahabat kita tu pergi singgah masjid. Tapi dia macam tak kisah. Jangan dihukum. Mungkin dia bukan orang Islam. Sebab bukan Islam, tak wajib sembahyang. Ini orang Islam lah, jiran aku. Mungkin yang kedua, dia belum balik lagi. Umur dah 60, belum balik lagi. Dia sudah bukan balik lagi lah, nak balik dah. Mungkin yang ketiga, dia mungkin kedatangan haid dan nifas. Macam Cik Ruslan, kedatangan haid dan nifas. Ada. Ini kalau perempuan pun dah menopause. Itu dia. Kemudian yang keempat, dalam keadaan sedar. Wajib. Begitu tuan-tuan, kalau kita tak sedar, tak wajib sembahyang. Contohnya macam kita subuh kan, azan Bilal pun tak dengar, Bilal tarhim pun kita tak dengar, ya, tak bunyi luncing telefon, tak ada, langsung kita tak sedar. Tiba-tiba sedar pukul 8 pagi. Pukul 8 pagi itulah kita sembahyang subuh. Jangan kita pergi warung dulu, jangan baca surat khabar dulu. Pukul 8, aku dah terlajak semua ni. Ambil wudu, tutup tingkap tu balik, pasal matahari dah masuk tingkap. Maka sembahyang kita, salli fardhu subhi rak'ataini ada lillahi ta'ala Allahu akbar, tunai tuan-tuan. Tu. Tapi kalau kita orang tu, ya bila ada azan, ya tarik lagi selimut, tarik, itu tak boleh. Itu kalau dia sembahyang pukul 8, itu maknanya dia sudah qada sembahyangnya. Itulah dia hukum. Ini tuan-tuan, ya, itu hukum. Sebab itulah hukum terbagi seperti tiga tadi. Ya.
Itu hukum adat pula macam mana? Hukum adat. Ni ada sini nanti ya. Hukum adat ni contohnya. Hukum adat ni macam kita, setiap kita lapar, kalau kita makan, adatnya kenyang kan? Kalau kita umpamanya apa nama ni ya, kalau kita haus, kalau kita minum, habislah haus tu. Itu adat. Macam kita di segi adat, kalau kita anak-anak kan ada kahwin, kan kena kahwin. Tapi ada tak di segi adat orang tu tak pernah kahwin pun, tak pernah disentuh pun lelaki, tapi dia boleh mengandung, boleh melahirkan anak. Siti Maryam. Itu di segi adat. Jadi Allah Ta'ala boleh menyalahi adat. Api itu membakar di segi adat. Tapi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dihumbankan oleh Namrud ke dalam unggulan api, tak ada sikit pun, tak ada cacat. Api tetap jalan, marak. Tapi Nabi Ibrahim malah kesejukan lagi. Pasal Allah Ta'ala menghendaki, qulna ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim, surah Al-Anbiya. Wahai api, kata Allah, sejuklah, selamatlah Nabi Ibrahim. Selamat, adat. Itu kita ni yang penting, hubungan kita dengan Allah tu. Walaupun adatnya kita ni ialah macam ialah penyakit ke apa ke, taun ke, wabak gitu tuan-tuan. Persegi adatnya memang. Tapi kalau kata Allah tak jadi. Wa idza fa idza maritu fa yaspin. Apabila orang itu dia datang penyakit, fa yaspin, Allah boleh sembuhkan. Sehingga manzal ladzi yasfa'u indahu illa bi izni. Manzal ladzi yasfa'u illa bi izni. Barang siapa yang diberi kesembuhan oleh Allah Ta'ala dengan izinnya, walaupun kita minum air putih ini tuan-tuan, boleh jadi sembuh. Itu dia. Ni air putih ni. Apalagi kalau air Zam-Zam kan, itu yang banyak itu dia punya manfaatnya. Jadi itu tadi ya. Jadi pengertian hukum syara, hukum adat, hukum akal serta contoh. Soalan, apakah pengertian hukum syara, hukum adat, hukum akal serta contohnya? Jawapannya contohnya seperti itu. Ini hukum syara ya. Arti hukum syara, perintah Allah Ta'ala yang berkaitan dengan segala perbuatan mukallaf. Apa dia? Contohnya wajib solat 5 waktu sehari semalam. Ini hukum. Ia terbagi kepada 5. Ini hukum. Wajib, sunnah, harus, makruh, haram. Ya, haram. Ini tak boleh lari. Ini taklif syara nama dia. Ya. Wajib dikerjakan, dapat pahala. Ditinggalkan, dapat dosa. Kedudukannya dalam hukum syara mesti dikerjakan. Seperti sembahyang tadi kan. Itu dia. Sunnah pula dikerjakan dapat pahala. Ditinggalkan tidak berdosa. Kedudukannya elok dikerjakan, seperti sembahyang sunnah, puasa sunnah, kan? Harus pula. Harus ni boleh dikerjakan, tak ada pahala, ditinggalkan pun tak apa. Jadi kedudukannya boleh buat, boleh tak buat. Seperti umpamanya makan, minum. Ini harus hukumnya. Harusnya. Makruh pula. Ditinggalkan dapat pahala. Dikerjakan tidak berdosa. Ditinggalkan dapat pahala. Dikerjakan tidak berdosa. Kedudukannya elok ditinggalkan. Seperti apa tuan-tuan? Makruh. Ya.
Ini tak usah di luar lah. Dalam sembahyang je dulu lah. Dalam sembahyang. Dalam sembahyang yang kita pelajari kitab As-Risalah kan. Kan sudah hatam ini. Ada 36 tempat perkara yang makruh. 36. Nah, ada kitab tu. Nah, 36. Dalam sembahyang je 36 tempat yang makruh. Ya. Termasuklah kalau kita sembahyang angkat tangan macam mana? Nah, macam ini terlebih makruh. Ya. Macam ini pun makruh. Ni nak nombok. Ada pula macam ini pula. Makruh, tak ada petunjuk itu. Ya. Mata pula liar pula makruh. Itu sembahyang. Allah. Dia tak ada lagi baca. Imam baca di parati. Dia tengok ujung-ujung surban imam tu kan, dia tengok. Panjang pula ayat ni pula hari ni. Dia ngomplain pula tu. Aku tak nak lagi dah sembahyang kat sini lah. Panjang sangat. Itu dia. Sudah tu mata pula Allah. Dia tengok. Orang sana salah, dia boleh nampak tu macam mana tu. Ini mencuri dalam sembahyang, tuan-tuan. Tu makruh. Tak baca doa iftitah, makruh. Tak baca surah dan sembahyang, makruh. Beri. Tak baca doa antara tasawuf dengan salam tu, makruh. Innaka Hamidum Majid. Tak ada sambung. Ma min da'i ahabu illallah min qaulil abdi. Tidak ada yang lebih disukai oleh Allah Ta'ala daripada ucapan seorang hamba itu antara tasyahud dengan salam. Doa. Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Ada satu doa. Ataupun ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Ataupun Allahumma inni a'udzubika min azab jahannam, min azabil qabri, min fitnatil mahya wal mamat, min syarril masjid dajjal. Barulah assalam. Ini mana? Salam ni makruh gini. Ya. Macam mana? Siapa suruh ngangguk macam ni? Assalamualaikum warahmatullahi ke atas. Assalamualaikum warahmatullahi. Mana ada macam itu? Ya. Assalamualaikum depan. Gelik dia ni warahmatullahi ke bahu kita ni. Sehingga pipi kanan ini ditengok oleh orang belakang. Itu yang sunnah dia. Bila kita Assalamualaikum warahmatullahi, bukan tak sah sembahyang tu. Jangan salah faham lah. Makruh tu maknanya tak dibuat oleh Nabi. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi. Ke depan balik. Assalamualaikum warahmatullahi. Tiba-tiba makmum ni dia baru belajar. Orang tu ngajar. Setiap orang bagi salam wajib dijawab. Imam bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Siapa suruh tuan-tuan? Ini kena azan dulu tuan-tuan. Azan dulu ya Bilal. Lepas tu kita sambung lagi. Kecil lagi habis. Itu dia. Ya. Perkara makruh.
Sambung tuan-tuan ya. Inilah perkara yang makruh ya. Jadi makruh ni elok ditinggalkan ya. Jadi kita kena rujuklah dalam bab fiqh berkenaan dengan sembahyang kerana makruh ya. Jadi kemudian yang kelima yang haram. Haram pula. Haram ya. Haram ini ditinggalkan dapat pahala. Dibuat dosa. Kedudukannya masih ditinggalkan seperti haram mengumpat. Mengumpat. Itu syirik, membunuh tanpa sebab, mengumpat, menipu, mencuri, merompak, rasuah, ya, berzina. Ini semuanya tuan-tuan perkara yang diharamkan. Minum arak, berjudi, bertenung nasib, penyembahan selain daripada Allah. Ini semua perkara yang diharamkan. Macam isap rokok tu haram ke makruh ya? Tak ada dalam hukum sebenarnya. Hukum asalnya tak ada. Ya. Tak ada hukum asal. Kita tengoklah kalau orang tadi itu macam memudaratkan kepada dirinya, maka di situ jatuh haram. Kalau tak memudarat kepada dirinya, ada juga satu ustaz tu dia kata wajib pula isap rokok. Wajib aradik kata dia. Wajib mendatang. Contohnya aku itu hari ceramah dekat Mersing. Nak balik Johor Bahru ngantuk. Tak boleh lain melainkan gudang garam saja. Bila aku isap di gudang garam, steady yang mandu. Maka wajiblah ketika itu aku mengisap rokok kata dia. Betul tuan-tuan. Kalau tuan-tuan buka YouTube kiai-kiai Indonesia sana sambil ceramah saya isap rokok. Saudara-saudara yang di ada satu kiai tu, dia kata ada anak murid tanya, kenapa kiai isap rokok? Saya isap rokok ni kata dia pasal kalau tak isap rokok saya ni nampak sangat orang ni banyak salah, kesalahan orang, kasap. Jadi bila isap rokok saya tak nampak kesalahan orang. Maka di situ aku isap rokok. Itulah dia tuan-tuan. Kemudian adat pula. Ketetapan hukum yang diperolehi percubaan dan kebiasaan. Macam api membakar tadi kan adatnya. Tapi Allah boleh menyalahi adat. Makanan mengenyangkan. Ya. Ada orang baca Quran, baca Yasin tu, di antara kelebihan Yasin tu dia boleh mengenyangkan. Yasin tuan-tuan ya. Akal pula, ketetapan hukum yang diperoleh melalui akal, bukan melalui hukum syarak, bukan hukum adat ya. Adalah setengah daripada dua, setengah daripada dua. Itu hukum akal. Ia terbagi kepada tiga, iaitu wujud mesti, itu akal. Dua, istihalah, mesti tidak mungkin, mustahil, itu istihalah ya. Dan jawaz, boleh, harus, ini akal ya. Tapi itu kadang-kadang kita ni ya. Ada itu hari satu Cina dekat Taman Dahlia. Dia orang tu tak tahulah, tak kenal, tapi orang Islam. Dia kata ini tahun ini kita tak tahulah, dunia ni mungkin tak nanti kita perlu itu semuanya tak ada, ini tak ada, itu tak ada. Ini dunia sudah tak tahulah. Ya. Dalam hati aku dalam Islam dah cakaplah benda itu semuanya. Ya. Kita di akhir-akhir zaman ni tuan-tuan memang ya, apa yang kita tak pernah dengar kita dengar sekarang ni ya. Jadi bagi kita umat Islam ni kita perbaikilah hubungan kita dengan Allah Taala. Jangan kita berlingah-lingah lagi. Yauma idzi yasdurun nasu astata liura a'malahum. Pada hari ini kata Allah, kamu bangkit
tunjukkan amal ibadah kamu. Tunjukkan amal ibadah itu maksudnya apa? Biar orang lain tuh tengok kita ni, wah salah yang aku buat ni, aku nak contohi sipulan-sipulan tu. Nah itu. Sebab itu tuan-tuan, yang kita ni yang disaksikan, kita selalu ulang alik pergi masjid. Tunjuk. Bukan mana yang pergi masjid tu, ini riak. Kan? Kalau tidak dalam hadis, idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid fashhadu lahu bil iman. Apabila kamu tengok orang ulang alik pergi masjid, fashhadu bil iman. Maksudkan. Cuba kalau umat Islam semuanya tuan-tuan, satu taman ni semuanya ke masjid. Walau apa nama tu ya? Walau an ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh walakin kadzabu bima kanu yaksibun. Jika sekiranya kata Allah penduduk walau ahlal qura qaryah, ini kan kita masjid qaryah. Jika sekiranya penduduk qaryah ni beriman, bertakwa, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh, niscaya kata Allah kami akan bukakan pintu barakah dari langit dan bumi. Ini coba semuanya tuan-tuan, ini kita yang hadir ni, kalau satu buah rumah paling-paling seorang yang mewakili. Makmur ni je tuan-tuan, jalan makmur je dah berapa? Dekat 70 jalan makmur. Belum jalan tenang lagi. Belum jalannya apa lagi itu. Tuan-tuan. Ni. Ano masih ni? Silap-silap. Anu lagi. Tambah lagi satu tingkat lagi masih. Tuan-tuan. Walau ana ahlal qura, jika sekiranya penduduk itu beriman, bertakwa kepada Allah, la fatahna alaihim, maka kami bukakan pintu barakah dari langit dan bumi. Walakin kadzabu, ini yang ada. Sebab itu payah nak memutuskan COVID-19 ni tuan-tuan. Payah. Kita belum menang lagi. Dulu masa gelombang kedua tadi satu angka aja kita pasti menang. Tapi sekarang kita belum itu dia. Pasal apa? Walakin kadzabu, jika sekiranya kamu mendustakan, walakin kadzabu bima kanu yaksibun, maka kamu akan merasa apa yang telah kamu lakukan. Itu ya. Ini tuan-tuan mati Allah Taala ya. Jadi itu. Jadi akal tadi itu. Ya, mustahil. Sekarang gini ya, dihabiskan dia punya dia punya cerita dia ni, baru tajuk lain. Kemudian bagian adat. Adat ni ada 4 bagian adat. Pertama, adat sesuatu dengan sebab. Ada sesuatu yang lain. Kenyang punya dengan sebab makan. Itu sebabnya kan? Sebab makan. Yang kedua, tidak ada sesuatu dengan sebab. Tidak ada sesuatu yang lain. Tidak kenyang dengan sebab tak makan. Itu dia punya ya. 3, ada sesuatu dengan sebab, tidak ada sesuatu yang lain. Sejuk dengan sebab tidak ada kain. Itu dia. Macam kita nak tidur, tak ada kain, sejuk kan? 4, tidak ada sesuatu dengan sebab, ada sesuatu yang lain. Tidak sejuk, tidak sebab. Tidak sejuk dengan sebab ada kain. Itu dia tuan-tuan. Kemudian terakhir ya, dia punya ni. Kepentingan hukum akal dalam pengajian sifat 20. Ini penting. Ya. Akal ni dia memerlukan agama. Agama memerlukan akal. Ya. Mengapakah mengetahui hukum akal sangat penting dalam pengajian sifat 20? Jawapannya, dalam pengajian sifat 20, hukum akal adalah sangat penting. Sekali kerana ia adalah tangga dan jalan untuk mengenal Allah Ta'ala. Seperti yang telah disebutkan sebelum ini bahawa fardu ain yang pertama sekali ke atas mukallaf ialah mengenal Allah.
ya, dengan mengenal sifat-sifatnya yang wajib, yang mustahil, yang harus. Hukum akal menjadi neraca timbangan. Itu hukum akal, ya. Untuk menghukum, tahu sama ada sifat-sifat itu wajib atau mustahil atau harus kepada Allah. Contoh macam wujud, artinya ada Allah Ta'ala. Mustahil tiada. Siapa yang kata mustahil itu? Akal kita. Akal kita tak terima. La ta'akalu la zatu bidunih. Tidak diterima oleh akal kalau Allah Ta'ala itu tak ada. Lalu dalilnya pula, Allahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy ma lakum min dunihi min waliyyin wa la syafi'in fala tatadhakkarun. Surah As-Sajdah. Ini tuan-tuan. Ya, jalan. Seperti yang telah disebutkan sebelum ini, ya. Fardu ain, ya. Mengenal sifat neraca, ya. Memahami hukum akal juga sangat penting supaya tidak mengatakan sesuatu yang tidak layak kepada Allah Ta'ala. Contohnya mengatakan wajib bagi Allah duduk bersila di atas aras. Kita berani anak mana pula? Kita boleh mewajibkan wajib bagi Allah duduk bersila di atas aras. Ini berkenaan dengan kedudukan Allah Ta'ala ni, kita tidak perlu kita cari. Tuan-tuan, ini ada orang bertengkar, Allah ke aras lah, Allah di mana-mana lah, itulah, semuanya tu ada dalil. Ya. Yang kita perlu yakini sebagai orang yang bertauhid, kita wajib mengiktikadkan bahawa Allah Ta'ala tu ada. Dah. Kita wajib mengiktikadkan Allah Ta'ala itu mempunyai sifat kamalat, sempurna, kesempurnaan. Wajib bagi Allah duduk di bersila atas aras. Tak boleh. Mustahil atas Allah bersifat dengan sifat berkuasa, berkuasa. Harus bagi Allah bersifat dengan lemah. Ini dia. Semua contoh ini adalah tidak layak bagi Allah. Tak layak. Yang kata kita tadi Allah berada di sini, di aras lah. Mustahil Allah Ta'ala itu ya, atas Allah bersifat sifat berkuasa. Harus bagi Allah bersifat dengan lemah. Semua contoh ini adalah tidak layak bagi Allah Ta'ala, kerana semuanya membawa kepada pengertian persamaan Allah Ta'ala dengan makhluk. Tak boleh. Itu disebut tasbih. Tasbih, ya. Tak boleh kita menyamar. Senang aja jawapan dia, dalilnya. Qul huwallahu ahad. Katakan oleh Muhammad, Allah itu esa. Allahu samad. Allah itu tempat seluruh makhluk berhajat. Lam yalid, tidak beranak. Walam yulad. Lam yalid walam yulad, tidak beranak dan tidak diperanakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang setara dengan dia. Ini tuan-tuan, itu je pegang. Itu sifat 20 ni yang dipelopori oleh Asy'ariyah, Abu Hasan al-Asy'ari. Dia keturunan daripada Abu Musa al-Asy'ari, sahabat Nabi. Ya. Itu orang-orang Wahabi, tuan-tuan, dia pertikaikan 20 ni, 20 sifat ni. Mana ada Allah Ta'ala sifat 20 sifat tau. Habis yang nas'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malikil qudus salam al-mu'min al-muhaimin al-azil al-jabbar itu mana pergi? Dia kena ingat 20 sifat ni bagi zat Allah Ta'ala. Ya. Macam Ar-Rahman itu. Ar-Rahman itu pemurah Allah.
Tak kira kau orang Islam ke Islam berbagi. Ini semuanya membawa kepada pengertian persamaan kepada Allah. Itu tasbih tak boleh. Itu maknanya sifat-sifat kekurangan beliau. Maha suci Allah Ta'ala itu bersifat kekurangan. Itu naqis. Ya. Maha suci Allah daripada semua ini. Laisa kamitslihi syai'un wa samiul basir. Tidak ada seumpama. Ya, penting untuk memahami nas-nas mutasabihat. Quran. Al-Quran itu ada dua dimensi. Ada muhkamat, ada mutasabihat. Muhkamat ini maknanya hukum. Kita baca aja Quran tu, baca tafsirnya, terus kita faham. Ya. Macam mutasabihat apa? Macam Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin tsumma istawa 'alal 'arsy. Allah yang menjadikan 7 bentang langit bumi dengan alam masa, kemudian dia bersemayam di atas aras. Itu mutasabihat atau aras. Jadi ada yang memahami Allah Ta'ala ke atas aras, bersemayam ke sana dia. Macam mana pula ayat dalam surah Al-Hadid itu, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa, dia Allah itu, wa huwa ma'akum, dia bersama kamu di mana saja kamu berada pula. Cuman pula. Ini tuan-tuan. Jadi maknanya itu jangan, itu mutasabihat. Kita jangan sampai cari-cari Allah. Yang penting apa? Tafakkaru fi nikmah, tafakkaru fi ni'mat, tafakkaru fi ni'matillah wala tafakkaru fi dzatillah. Kamu pikirkan tentang nikmat Allah, jangan kamu pikir tentang zat Allah. Pikirkan tentang hukum dia, Nabi diutus, apa tujuannya. Ini suruh-suruh ini, itu ya. Ini cari-cari sampai ditajam-tajam, akhirnya jadi gila tuan-tuan. Cari-cari Allah, karena Allah, rupanya dia jadi Allah. Sudah. Jadi inilah ya, jika diterjemah atau dipahami secara makna yang zahir, boleh mewahamkan, membawa kepahaman, keserupaan dan penyamaan Allah dengan makhluk. Oleh itu akal yang sehat akan menafikan makna yang zahir terhadap nas-nas tersebut, dan ia perlu ditakwil, diubah makna. Ya, macam aras tadi itu maknanya dia punya pentakbiran Allah. Takbir. Macam kita di Malaysia ni, pentadbiran makna Putrajaya. Bukan Perdana Menteri di situ aja, siang malam. Tempat dia punya apa, ibu pejabat dia lah di situ. Itu aras. Itu dia. Ini ada orang di sana, ada kaki, ada tangan, nyanda ke sana. Itu tak boleh ditakwilkan, diubah makna dengan makna yang layak dengan kesucian Allah daripada sama atau serupa dengan makhluk. Jadi untuk membahaskan itu sebenarnya suratul Ikhlas itu sudah madai. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Selesai. Itulah dia tuan ya. Jadi mudah-mudahan insya-Allah yang akan datang pengertian dan perbezaan antara hukum akal dan hukum akal dan akal hukum. Itulah ya. Jadi insya-Allah takat itu dulu ya yang dapat disampaikan pada malam ini insya-Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim. Allahumma aghdina bil ilmi wa zaina bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa bil afiyah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.